Assalamualaikum dan selamat pagi. Hari ini kita akan mengadakan bengkel bagi mempelajari cara-cara dan juga teknik untuk menyemai anak pokok. Okey. So di dalam bengkel kali ini kita akan belajar mengenai cara menyemai pokok, cara membuat pemindahan anak pokok, penjagaan yang perlu dilakukan semasa menanam pokok, dan juga kita akan mempelajari sedikit sebanyak mengenai alatan dan bahan yang akan kita gunakan. Okey. So, dalam proses menyemai pokok, kita perlulah memilih anak benih yang baik. Okey. So untuk proses semaian, kita ada beberapa teknik. Okey. So hari ini cikgu akan mengajar macam mana kita menyemai anak pokok menggunakan biji benih. Okey. Alright. So di tangan cikgu ada contoh anak benih yang cikgu beli, iaitu cili merah. Okey. So cikgu dah mulakan proses semaian terlebih dahulu untuk untuk melihat keberkesanan dan juga hasil daripada biji benih ini. Okey. So nanti cikgu akan kongsikan pokok yang cikgu tanam 6 minggu sebelum ini. Okey. So hari ini cikgu akan terangkan dulu macam mana kita nak menyemai anak benih dengan betul. Okey. So untuk menyemai anak benih dengan betul, kita ada beberapa cara. Yang pertama adalah kita boleh merendam biji benih terdahulu. Okey. So biji benih yang kita rendam selama beberapa jam. Okey, so macam cikgu rendam selama 2 jam ataupun supaya bahagian luar biji benih menjadi lebih lembut. Okey, so kerangka biji benih itu, kulit biji benih itu akan menjadi lebih lembut, so pencabahan akan lebih mudah. Alright. So seterusnya kita akan masuk kepada proses untuk menyemai. Okey, so macam cikgu cakap tadi. Okey, so menyemai kita perlu ada dua cara yang biasa yang cikgu gunakan. Okey, so yang pertama adalah dengan merendam biji benih 2 jam ke atas. Okey, maksudnya sampailah kulit biji benih tadi tu lembut. Okey, ha, so biasanya cikgu akan rendam satu malam lah. Malam, pagi esok baru tanam. Okey. Alright, so yang kedua adalah dengan menggunakan tisu. Okey, so tisu. Okey, so awak boleh ambil tisu. Okey, kalau boleh tengok, cikgu tunjukkan sikit macam mana menggunakan tisu. Okey, so tisu tadi awak ambil biji benih yang awak nak gunakan. Awak tabur biji benih di atas tisu.
Okay. So biasanya kita biasa cikgu akan tabur di atas tisu, kemudian cikgu akan spray. Okay. Tak perlulah sampai bertakung airnya. Awak just cukup sampai tisu tersebut lembab. Okay. So awak just perlu basahkan tisu sepanjang masa. Maksudnya kalau awak dah spray pagi, tengok petang tu dia dah kering, awak spray lagi. So biasanya proses ni dia akan ambil masa dalam tempoh 3 hingga 4 hari. Okay. So tapi bergantung kepada biji benih jugalah. Kalau biji benih tu kalau dia lambat bercambah, okay, maksudnya awak kena tunggu sampai seminggu. Okay. Alright. So bila nak alih daripada bekas awak yang awak semai ni ke dalam tanah, ke dalam medium semaian awak. Okay, so kita boleh alih bila dia dah mula mengeluarkan tunas ataupun mengeluarkan akar. Okay. Alright, so nanti cikgu akan cuba sertakan gambar sebab cikgu tak ada contoh yang real kat sini. Cikgu ada contoh gambar daripada sesi tanaman cikgu yang sebelum ni, yang masa cikgu semai yang 6 minggu sebelum ni. Okay, so bila dia dah mula bercambah, awak boleh mula pindahkan ke dalam bekas semaian. Okey. So, cikgu cuba sediakan bekas semaian kejap menggunakan bahan yang ada dekat rumah. Okey, contohnya cikgu sekarang ada botol. Okey, baik. Sebelum kita belajar cara menyemai, cikgu akan terangkan sedikit ciri-ciri biji benih yang baik. Okey, so ada 4 ciri-ciri biji benih yang baik. Yang pertama adalah mestilah matang. Okey, so maksud matang dekat sini diambil daripada buah cili yang dah masak. Okey. Alright. So bila kita ambil daripada buah cili yang dah masak, dia akan lebih mudah untuk bercambah. Okey. Lepas tu yang kedua kulit biji benih itu dalam keadaan yang baik. Maksudnya tidak ada lubang, tidak rosak. Okey, so mestilah dalam keadaan yang baik. Okey, so nanti cikgu akan sertakan gambar contoh beberapa biji benih, bentuk biji benih yang baik. Okey, lepas tu pula tidak tidak ada haiwan perosak. Contohnya macam kebiasaannya biji benih bila kita biarkan, dia akan berkulat ataupun dimakan oleh serangga. Okey, so bila dia dah makan oleh serangga, so nanti dia akan rosak. Okey, so dia tak apa maksud dia rosak itu adalah biji benih itu dia tak boleh bercambah lah, tidak boleh menghasilkan pokok yang baik. Okey, kalau dia bercambah pun pokok yang dihasilkan tu akan akan mudah mati. Okey. So, itu adalah untuk ciri-ciri biji benih yang baik. Okey. So, selepas itu cikgu akan sekarang ni cikgu ada dua botol untuk cikgu jadikan sebagai bekas semaian. Okey. So, cikgu akan mula potong menggunakan cutter lah. So, kalau awak takut nak buat, awak boleh minta bantuan orang yang lebih dewasa lah ataupun parent awak. Okey. Thank you.
Okay, so cikgu dah ada dua bekas. Okay, so cikgu dah ada dua bekas. Okay, so cikgu akan cuba masukkan medium. So dah siap satu, tak perlu tekan. Okay, kenapa kita tak perlu tekan medium yang kita gunakan? Okay, supaya supaya tanah tadi tak terlampau padat. Okay, bila dia terlampau padat, nanti dia akan menyukarkan akar tu untuk berkembang. Okay, so untuk lebih baik adalah pastikan botol ataupun bekas yang awak gunakan tadi untuk semai tadi adalah berongga. Okey, sebab apa? Sebab nanti dia tak bertakung air. Okey, so nanti cikgu akan cuba modify sikit. Okey, tapi untuk awak nanti awak sediakan bekas yang berlubang lah. Okey, contohnya macam pasu dekat sini. Dia ada lubang. So dia tak bertakung air. Okey. Alright, so bila kita dah siap masukkan tanah ataupun medium yang awak nak gunakan, terpulang kepada awak apa yang awak dapat sediakan, itulah yang awak guna. Okay, so kita just buat lubang untuk biji benih. Okay, so kita macam cikgu ada lebih kurang 10 biji benih. Maksudnya cikgu nak guna satu bekas ni untuk 5 anak benih lah. Okay, so awak just buat lubang menggunakan jari saja. Lebih kurang satu ruas jari. Okay, so 5 lubang. Allah. Tak perlu terlalu dalam. So kita masukkan biji benih. Okey. Alright, kalau awak dapat sediakan lebih besar bekas ni pun tak apa. Itu lagi bagus. Sepatutnya pokok tak boleh terlalu rapat-rapat. Nanti cikgu tunjuk kesan dia. Okay. Alright. So macam tu sahaja. Okay. So awak masukkan biji benih ke dalam lubang. Jangan terlalu dalam. Okey, lepas tu awak boleh tutup, tapi jangan tekan. Tutup lubang yang awak dah masukkan biji benih tadi. Tak perlu tekan. Kemudian awak spray sahaja. Okay, cukup sekadar permukaan dia lembap. Jangan sampai melimpah-limpah airnya. Okay, cukup sekadar air dia lembap. Okay, so siram pagi dan petang. Okay, so biasanya untuk semasa menyemai anak benih, kita tak perlu letak di bawah cahaya matahari lah. Kita kena letak dekat tempat redup sikit. Okay, maksudnya tempat yang teduh. Supaya apa? Supaya keadaan medium kita tu sentiasa dalam keadaan lembap. So nanti bila dia dah bercambar, dah besar sikit, daun dia dah mula melebar, barulah kita alih ke
ataupun dah cukup 3 minggu ke atas, barulah kita alih ke tapak untuk kita tanam, ataupun ke pasu, ataupun kepada bekas yang lebih besar. Okey. Okey, baik. Seterusnya kita masuk kepada alatan yang biasa kita gunakan. Okey, so biasa kita akan gunakan sudit tangan ni. Okey, so sudit tangan dan juga serampang tangan, tapi cikgu tak ada serampang tangan. Okey, nanti cikgu akan sertakan gambar. Okey, so sudit tangan dan serampang tangan ni biasanya kita gunakan dalam proses untuk sudit tangan kita biasa gunakan untuk buat lubang untuk kita pindahkan tanaman. Okey, serampang tangan pula biasa kita gunakan untuk menggembur tanah. Okey, so antara alatan yang awak boleh gunakan adalah cangkul, cangkul dan juga biasa kalau awak tengok dekat dalam buku teks, kita ada lagi satu iaitu pangkis. Pangkis tu untuk memindahkan tanah dan juga selesai aktiviti merumpai. Nanti kita akan kumpul hasil-hasil daripada rumpai tadi tu. Biasanya kita gunakan pangkis untuk pindahkan bahan tersebut. Okey, so biasanya proses pemindahan bahan dan juga alatan bercucuk tanam, kita akan gunakan pangkis lah. Okey, so dan yang paling penting sekali adalah penyiram. Okey, so untuk semayan biasanya kita akan guna hand sprayer sahaja. Okey, so ni adalah untuk menyiram, sebab untuk semasa menyemai kita tak perlukan air yang banyak, tapi perlu air yang mencukupi. Maksudnya sentiasa lembap. Okey, so medium tu sentiasa dalam keadaan lembap. So kita perlukan hand sprayer. Okey, so awak boleh sediakan satu. Ini murah aja ni. Okey. Lepas tu pula untuk meracun. Okey, so biasanya meracun kita akan guna sprayer sprayer lah. Okey, sebab biasanya racun ni dia perlukan bekas yang lebih kukuh lah. Okey, so dan juga sprayer ni tak perlu penat. Pam terus boleh guna untuk jangka masa yang panjang sampai selesai proses meracun awak tadi. Okey, ataupun membaja. Okey, so baja yang jenis liquid kita boleh guna sprayer sprayer. Okey. Selepas itu cikgu akan terangkan beberapa medium semayan yang kita boleh gunakan dalam menyemai biji benih kita tadi. Okey, so so medium yang sering digunakan adalah contohnya macam cikgu ada dekat tangan cikgu ni adalah contoh medium semayan jenis kokopit. Okey, kokopit ni adalah hasil daripada habuk kelapa. Okey, so yang dah diproses lah. Okey, so kalau awak nak beli nanti pastikan kokopit yang dah siap diproses, maksudnya yang lebih halus. Okey, so kalau awak beli kokopit yang belum diproses, dia akan lebih kasar. So nanti awak susah nak buat tanaman. Okey, so kalau awak nak cari nanti pastikan kokopit yang siap diproses. Okey, so kedua yang kita boleh gunakan adalah okey, so ini yang cikgu gunakan di sekolah, kita panggil dia sebagai sekam padi. Okey, ini sekam padi yang telah dibakar dan telah diproses. Okey. So yang ketiga adalah okey, ni adalah tanah semayan. Okey, tanah semayan ni yang telah siap dikompos, dah siap diproses. Okey, so maksudnya kalau awak pakai ketiga-tiga tadi pun, dia awak pakai salah satu yang awak rasa awak boleh dapatkan ataupun awak boleh sediakan. Okey, ataupun yang dah ada dekat rumah. Okey. Kenapa kita pakai tanah-tanah yang cikgu sebut tadi, medium-medium yang cikgu sebut tadi, adalah sebab dia boleh membekalkan nutrien dan khasiat yang
cukup untuk biji benih tadi tumbuh dengan bercambah dengan baik. Okey, so seterusnya menghasilkan anak pokok yang baik, subur. Okey. So tu adalah jenis-jenis medium yang biasa kita gunakan dalam menghasilkan ataupun dalam menyemai anak pokok. Okey. So selain daripada itu, cikgu nak tunjukkan beberapa bahan yang kita gunakan dalam menjaga anak pokok tu tadi. Okey, so selain daripada baja, kita juga perlukan racun. Okey, so cikgu tunjuk dulu beberapa jenis baja yang kita boleh gunakan. Okey. So dekat sini cikgu ada baja jenis dia panggil sebagai baja penggalak akar. Okey, kalau boleh tengok. Okey, so ini adalah baja penggalak akar. So baja penggalak akar ni biasanya kita bagi dekat biji benih lah. Okey, ataupun kita masukkan ke dalam lubang tempat kita nak semai supaya akar tu lagi cepat. Okey, so bila akar dia kuat, so nanti pokok akan susah mati. Okey, so seterusnya adalah okey, ni baja organik ataupun baja hasil buangan haiwan. Okey, so baja daripada najis haiwan ni sebenarnya dia sangat baguslah. Okey, so anda yang di tangan cikgu ni adalah baja baja tahi ayam. Okey, so biasanya baja yang daripada hasil buangan haiwan ni dia akan lebih berbau sikit lah. Okay, tapi tak adalah sampai mengganggu. Okey, so seterusnya cikgu ada dua jenis baja. Okey, so yang ini baja untuk buah. Okey, so biasanya kita pakai untuk pokok yang menghasilkan hasil tanaman dia berbentuk buah. Okey, so yang ini pula adalah hasil yang berbentuk daun. Okey, so yang ini biasa kita guna untuk sayuran. Okey. Alright. Okey, so itu adalah baja yang kita gunakan untuk tanaman. Okey, so seterusnya ada lagi satu. Okey, baja yang sekarang ni banyak digunakan dalam industri pertanian. Okey, kita panggil dia sebagai baja AB. Okey, so baja AB ini tadi digunakan baja AB dia tak perlu tabur, tapi dia lebih kepada siraman. So setiap tadi untuk baja yang solid dia tak perlu campuran, tak perlu kepada bancuhan, tapi kalau baja AB dia perlu bancuhan. Okay, so satu botol ni bukan kita guna satu botol lah, mungkin satu tudung A, satu tudung B, kita boleh hasilkan satu baldi baja AB. Okey, so seterusnya kita akan tengok racun pula. Okey, so biasa untuk penjagaan kita akan gunakan cuka kayu. Okey, cuka kayu ni bukan cuka yang awak makan tu. Ini adalah cuka yang kita gunakan bila berlakunya serangan serangga pada daun. Okey, daun pokok. Okey, so sebelum ni pokok cikgu pernah diserang oleh serangga ataupun kulat daun. Okey, cikgu memang sembuh cuka kayu 2 kali sehari. Pagi dan petang sembuh dan pokok cikgu dah kembali sihat. Okey. So ada lagi satu yang cikgu rasa racun yang cikgu gunakan. Okey, so yang ni sama macam tadi. Okey, so yang ni penggalak akar dalam bentuk penggalak akar kan? So ini penggalak akar dalam bentuk serbuk. Yang ni pula penggalak akar dalam bentuk cecair.
So yang ni perlu dibancuh lah. Okay, so sekarang kita akan cuba untuk proses pemindahan anak pokok ke tapak penanaman kekal ataupun ke pasu yang lebih besar lah. Okay, so untuk cikgu, cikgu ada tapak untuk tanam di kawasan yang kekal. Okay, so ni tap kawasan cikgu lah. Okay, so macam cikgu cakap tadi, cikgu dah semai pokok 6 minggu yang lepas. Okay, so untuk 6 minggu yang lepas, cikgu dah semai beberapa pokok, beberapa anak pokok. Okay, so yang ni contoh pokok cili yang cikgu dah tanam 6 bulan lepas. Okay, so untuk 6 bulan lepas, 6 minggu lepas, silap, bukan 6 bulan, 6 minggu. Okay, so untuk 6 minggu lah ni, contoh kebesaran dia lah. Okay, so dia dah banyak daun. Okay, so sepatutnya tak digalakkan pemindahan terlalu lewat sebab akar dia dah terlalu banyak. Okay, so bila akar dah banyak, bila kita nak alih nanti susah. Okay, alright. So keburukan pula untuk satu bekas terlampau banyak pokok. Okay, so akan ada pokok yang terjejas lah. Okay, so macam ni kan, dia tumbuh tapi dia perlukan ruang untuk dia cari cahaya matahari, so dia keluar sengit. Okay, so itu keburukan dia lah. Okay, so untuk satu bekas biasanya kita akan tanam 2 pokok sahaja. Okay, sebab ni dah terlampau lewat. Kalau awal sikit, dalam 2 minggu, 3 minggu, kita sebenarnya pokok dalam berukuran dalam 5 cm ke, ataupun dah ada 6 daun, kita dah mula, dah boleh mula pindah ke kawasan penanaman kekal. Okay, alright. Okay, so cikgu akan tunjukkan macam mana kita nak pindahkan pokok ke kawasan penanaman kekal kita. Okay, alright. So ni kita boleh gunakan serampang tangan. Okay, kita buat dulu. Lubang untuk pokok kita. Untuk keluarkan pokok daripada pasu, awak bagi dia ada ruang kan. Okay, so alright, sekarang ni pokok dah keluar daripada pasu. Nak asing kan? Asing lah. Okay, so kita kena asingkan. Pokok yang nak digunakan, okay, so kita masukkan bersama dengan tanah yang kita tanam. Kemudian kita masukkan tanah. Alright. Tekan sikit. Okay, so disebabkan pokok cikgu ni dah terlalu besar, so dia dah mula berat. Okay, so kita perlukan pancang untuk bagi dia tegak. Okay, pancang tu awak boleh gunakan kayu ataupun batang paip, boleh apa-apa yang awak rasa sesuai supaya dia dapat kekal tegak.
Rumput je betul. Okay, so ni adalah hasil yang kita dah tanam tadi. Okay, so kita cuba lagi satu. Jangan terlalu ketat sampai merosakkan dahan. So, pastikan pancang kita kuat lah untuk pegang pokok. Okay, so, dah selesai dua pokok. Okay, so, bila dah selesai, kita akan buat proses menyiram. Okay, so, siram tu nanti cukup tunjuk kan. Okay, so hari ni so lepas tu kita nak bincangkan berkaitan dengan penjagaan. Okay, untuk penjagaan pokok ada empat. Okay, ada empat. Yang pertama adalah menyiram. Okay, so menyiram ni biasanya kita akan siram pada waktu tak ada matahari. Okay, ataupun pada waktu pagi dan juga petang. Waktu sejuk. Okay, supaya apa? Supaya kelembapan tu dia dapat sampai ke akar lama. Tanah tu dapat lembap dengan lebih lama. Kita kalau kita siram tengah hari, tengah panas, kita siram tak sempat air tu sampai meresap dekat akar, dah kering. Okay, so digalakkan siram pada waktu pagi dan juga petang. Okay, lepas tu pula yang kedua adalah merumpai, ataupun kita panggil sebagai merumput. Okay, merumpai ataupun merumput adalah adalah satu aktiviti yang kita keluarkan pokok ataupun anak pokok yang bukan kita tanam. Contohnya macam ni. Cikgu tanam serai tapi ada pokok lain yang tumbuh kan. Okay, so maksudnya pokok ni kita cabut. Betul. Okay, so kita cabut. Okay, so teknik ni kita panggil sebagai merumpai. Okay, sebab apa kita tak nak? Sebab nanti dia akan mengganggu tumbesaran pokok yang awak tanam. Okay, awak siram, awak bagi baja, pokok yang kecil-kecil ni pula yang makan nanti, dia pula yang sihat, mengalahkan pokok yang awak tanam. So dia akan memberi kesan kepada pokok yang awak tanam.
Okey, lepas tu yang ketiga adalah membaja. Okey, membaja. Membaja ni adalah kita panggil macam suplemen lah. Okey, makanan tambahan untuk pokok. Okay, so tadi cikgu dah terangkan beberapa baja yang kita boleh guna. Tak semestinya guna semua. Okey. Bergantung kepada situasi pokok. Contohnya macam pokok tu daun tak banyak kan. Kita boleh bagi baja daun. Okey. Contohnya macam pokok cikgu bila dia dah keluar mula mengeluarkan bunga, cikgu nak buah dia tu lebat banyak. Okey, apa yang cikgu boleh buat adalah cikgu bagi baja buah supaya dia berbuah dengan banyak. Okey. Ada banyak baja bergantung kepada situasi pokok. Okey. Alright, kemudian yang keempat adalah mengawal perosak ataupun meracun. Okey, so mengawal perosak contoh macam contohnya macam okey, cikgu ada contoh sekarang ni. Okey, contohnya macam daun ni kan. Ada kulat. Okey, so okey ni ha. Okey, so bila ada kulat macam ni, okey, sama ada kita rawat ataupun kita cabut. Okey, so bila awak tanam pokok cili, pokok cili paling sangat senang kena kulat ni. Okey, so macam mana kita nak rawat? Okey, untuk kategori daun yang macam ni, kita boleh guna cuka kayu. Okey, cuka kayu kejap cikgu ambil contoh. Okey. Ni adalah contoh cuka kayu. Cuka kayu ni bahan organik lah. Okey, so biasanya kita bancuh kemudian kita spray pada daun. Okey, so dia tak membahayakan. Okey, kalau awak spray pada tanaman awak, dia tak bahaya. Okey, so cuma tak bahaya tu kepada pokok lah. Tapi kalau minum bahaya juga kan, racun kan. Okey, so meracun ataupun mengawal perosak ni bergantung juga kepada situasi. Macam membaja tadi. Okey, so dia bergantung kepada situasi. Tengok situasi pokok. Kalau tak kena serangan perosak, maksudnya tak perlu racun kan. Okey, so apa lagi yang kita boleh buat selain daripada meracun tadi? Kita boleh menggunakan bahan-bahan organik supaya pokok kekal subur ataupun bebas daripada serangan serangga perosak. Okey, contohnya kita boleh gunakan tak silap cikgu, kita macam ada pokok yang kena serangan daripada haiwan liar, contohnya macam monyet kan. Kita boleh gunakan campuran bahan organik ataupun kita boleh gunakan belacan campur ubat gegat. Berkesan. Okey, so ada beberapa bahan yang kita boleh campurkan. Okey, semua tu boleh awak boleh cari di dalam internet. Okey, ada banyak. Okey, cara-cara mengawal perosak bergantung kepada situasi tanaman awak. Okey. So, cikgu ada contoh pokok yang dah berbuah kejap ah. Okey. Alright, ni pokok cili juga. Okey, ini pokok cili sakata ataupun kita panggil sebagai ini pokok cili cili burung. Ni dia jenis tumbuh cili dia ke atas. Kalau macam cikgu punya ni adalah cili hijau yang besar tu. So dia berbuah nanti dia layut ke bawah. Okey, so bergantung kepada pokok awak. Alright, so ini dah 2 bulan ke atas. 8 minggu ke atas dia dah mula berbunga dan juga berbuah. Okey, so tak besar, pokoknya tak besar, dah mula mengeluarkan buah. Okey. Alright, so yang ni pun nanti cikgu akan alih ke tapak tanaman kekal sebab sebab yang ni pun dah cukup kuat untuk kita alih ke tanaman, ke tapak tanaman yang kekal. Okey. Alright. So cikgu rasa dah lengkap
perkongsian cikgu. Kita akan masuk ke sesi seterusnya, iaitu sesi soal jawab selepas ini. Okay, so harap semua dah bersedia dengan soalan masing-masing. Okay, terima kasih.